Sebagai seorang yang memakai skincare dengan lengkap, saya lah tu, ataupun mungkin ada di kalangan anda semua seperti saya, kita pakai pencuci muka, kemudian kita ikuti dengan toner, essence, serum, moisturizer dan lain-lain. Menjadi satu persoalan yang sering ditanya kepada saya ialah, adakah perlu untuk kita memakai semula semua produk tersebut selepas solat zuhur dan solat asar? Dan bagaimana pula rutin penjagaan wajah kita selepas waktu solat yang lain? Di dalam video Glowy sebelum ini, saya ada berkongsi tentang cara untuk menanggalkan sunscreen daripada wajah, ya, cara yang betul. Dan satu lagi video saya ada kongsi tentang 5 kesalahan biasa dalam penjagaan kulit. Dan di dalam video-video ini, di ruang komennya banyak ditanyakan tentang teknik penjagaan kulit, ya, ataupun penggunaan skincare produk selepas solat. So, adakah perlu untuk pakai semula? Adakah tak perlu? So, apakah rutin sebaiknya? Kali ini, saya nak berkongsi tentang pengalaman atau teknik peribadi, yang mana apa yang saya praktis untuk memastikan kedua-duanya jalan selari. So, let's talk about the morning routine first. Subuh, kemudian ke zuhur, kemudian ke asar, maghrib dan kemudian isyak. Now, teknik ini mungkin berbeza melihat kepada kerjaya ataupun mungkin situasi seseorang, ya. Tetapi this is what I practice when I am in the office ataupun ketika bekerja, dan bagi saya ia sangat memerlukan kerajinan dan persediaan. Sebab ramai orang bila dia tengok teknik ini dia rasa rumit, banyak kerja nak buat, terus dia langsung tinggalkan skincare. But it is still very important to take care of your skin. So let's start with subuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subuh. Untuk rutin sebelum melakukan solat subuh, lepas bangun tidur, biasanya apa yang saya sarankan untuk dilakukan adalah perhatikan dulu keadaan kulit. Sekiranya berminyak, sebab saya jenis kulit berminyak, so bangun tidur pun muka rasa berminyak, so I will use oil cleanser dan juga water based cleanser. So lakukan double cleansing kalau perlu. Kalau tidak perlu, just wash your face normally. Kemudian solat subuh, kemudian mandi, kan. Lepas mandi itu teruslah diikuti dengan rutin penjagaan kulit yang lain. Pakai toner, essence, serum, moisturizer, pelindung suria. Then you can put on your makeup and get ready to work. So itu rutin sebelah pagi. Sangat-sangat digalakkan sebaik sahaja kita cuci muka. Jangan biarkan kulit kita tu lama je terbiar dengan udara. So sebaik-baiknya adalah terus pakai produk yang selepasnya. So that is the reason why lepas solat subuh tu terus saja mandi, because bila kita mandi kulit kita akan alami kelembapan, and itu sangat bagus untuk membantu penyerapan produk yang berikutnya. So you use your toner, after that your essence and seterusnya. Itu subuh. Azan zuhur dah tu. Okey, azan zuhur. So, bila dah masuk waktu solat zuhur, kita nak buat apa pula? Sekarang ni muka kita ada makeup kan, daripada pagi dah kita pakai makeup. Saya sarankan kerana kita berada di pejabat, so pakailah micellar water untuk tanggalkan makeup. Kalau lebih rajin lagi, boleh juga pakai double cleansing. Boleh lakukan double cleansing. Ada video saya yang saya kongsikan tentang double cleansing. But usually at office, sebab kita tak naklah lama-lama sangat dalam toilet tu, kita nak segerakan apa yang perlu disegerakan. Maklumlah kita di tempat kerja. Jadi micellar water is your best option. Lepas tanggalkan makeup dengan micellar water, bilas sedikit dengan air biasa, tak perlu cuci dengan pencuci muka, ya. So bilas saja, ambil uduk, solat. Dan kemudian terus diikuti dengan beberapa produk sahaja selepas itu, sebab waktu zuhur masih lagi sinaran UV itu masih ada walaupun di dalam bangunan, ya. Jadi saya sarankan selepas solat zuhur pakailah pelembap, kemudian diikuti dengan pelindung suria. And then if you want, continue with your makeup. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Sekarang masuklah waktu asar ya untuk segala wilayah yang berkaitan. Jadi, bila masuk waktu asar pula ada dua situasi. Mereka yang mampu menjaga air wuduknya tak batal lagi, bolehlah terus solat asar tu. Tetapi untuk mereka yang perlu ambil wuduk semula, apa perlu dibuat? Repeat ataupun ulang semula langkah di dalam solat zuhur lah. So bersihkan makeup dan apa-apa kekotoran pelindung suria yang sticky tu yang berada di muka tu, bersihkan dengan micellar water. Solat, ya macam biasa ambil wuduk, solat dan kemudian sekarang waktu asar ni biasanya dah menghampiri pukul 5. Jadi sinar UV dah tak berapa kita panggil terik dah, cahaya dah tak terik dah. So what you need to put on your face hanyalah pelembap, mencukupi. Saya amalkan begitu, ambil mas letak pelembap, settle. Kalau nak touch up sikit dengan bedak-bedak sebab masih di pejabat kan, you want to look presentable, no problem, letaklah makeup yang nipis, lipstick dan seumpamanya, then continue working. Belum balik kerja lagi tu ya. So that is routine asar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita pun selepas asar buat kerja sedikit, kemudian baliklah ke rumah. Dah balik kerja dah lah, baliklah ke rumah. Ya, mungkin belum masuk lagi waktu maghrib waktu tu. Ya, tetapi of course kita akan bersihkan diri. Sekarang ni musimnya masih lagi dalam keadaan pandemik COVID ni, jangan bila balik rumah biarkan diri tak dibersihkan. Balik je terus mandi, bersihkan diri. So, ketika ini walaupun ini berlaku sebelum maghrib atau menghampiri maghrib, waktu maghrib. So, ketika ini cara saya adalah saya lakukan double cleansing, betul-betul bersihkan muka. So you use your facial wash, you use your oil cleanser. So mulakan dengan oil cleanser dululah, kemudian facial wash ya. Kemudian ya, tunggulah waktu maghrib, ambil wuduk, solat maghrib. So selepas solat maghrib itu, saya biasanya tidak letakkan apa-apa di wajah. So saya biarkan wajah dalam keadaan berehat. Kita panggil let the skin rest lah ya. So apa yang perlu dilakukan nanti, kita akan sambung rutin selepas solat isyak ataupun sebelum tidur. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini adalah waktu yang terakhir, iaitu solat isyak. So, sebab tadi kita tak pakai apa-apa di muka, sebabnya muka kita dalam keadaan resting kan, sebab kita berada di rumah. So, apa yang berlaku adalah kita just perlu ambil wuduk, solat isyak, dan selepas solat isyak ni kita ada pilihan. Sama ada nak terus sahaja pakai produk yang mana diperlukan untuk rutin sebelah malam, atau tunggu sebentar sehingga waktu betul-betul sebelum tidur. Sebab ada setengah orang lepas isyak pun dia solat awal, bagus gitu kan, bagus betul tu solat awal tu. So dia tak pakai apa-apa lagi sebab dia masih perlu buat macam-macam kerja lah kat rumah tu. Kalau golongan mak-mak macam saya ni dah kena sediakan barang anak-anak nak ke sekolah, iron baju, sediakan makanan untuk esok, macam-macam lah ya. So ada orang dia tak nak memakai apa-apa pada waktu ni. Bagi saya tidak menjadi masalah sangat sebab kita berada di rumah, keadaannya selamat dan bersih, dan pada masa yang sama tidak ada sinar UV kan. So you are not exposed to that kind of environment. So apa yang berlaku adalah biasanya right before I sleep, saya sambungkan rutin saya. So I will continue with routine. Biasanya saya akan pakai toner sebelum tidur ni tau. Pakai toner, pakai essence, pakai serum ya, dan kalau perlu pakai eye cream, pakai sheet mask, semua tu teruskan. Pakai moisturizer atau sleeping mask ataupun krim malam lah, and then go to sleep. Itu sahaja rutin sebelah malam. But there's one thing that you want to remember. Kerana selepas isyak tu tadi, untuk mereka yang seperti saya tidak terus pakai produk selepasnya sebab nak buat macam-macam perkara lagi, kita mesti be alert of our skin lah. Kalau rasa macam oily, sticky, berkilat, ada kekotoran, tidak salah kalau kita guna gentle cleanser dan clean sedikit muka kita sebelum diikuti dengan produk yang lain. Untuk mereka yang pertama kali dengar tentang rutin penjagaan kulit sebelum solat, selepas solat ini, mungkin ia kedengaran seperti leceh, banyak sangat step, rumit, dan boleh menyebabkan antara setengah orang kalau dengar banyak setengah step dia jadi macam give up, malaslah nak buat Puan Mary. But remember this, your skin will only be as good as you take care of it. So kita hanya akan dapat kulit yang cantik apabila kita betul-betul menjaganya. Disebabkan rutin kita ini berbeza dengan rutin barat,
panduan untuk mengikut cuci muka 2 kali sehari itu tidak lagi relevan, ya. So kita ada options yang mana bagi saya tidaklah rumit sebenarnya, taklah susah sangat kalau kita buat hari-hari. Kalau kita jadikan amalan, dia akan jadi ringan dan biasa. So you try it first, adjust according to your lifestyle, your work, your career, ya. Dan di mana anda akan pasti temui, bila kita lama-lama amalkan ni, kita akan pasti temui teknik yang sesuai dengan cara hidup kita. Suka video yang saya selalu kongsikan? Apa kata? Jangan apa kata, buat sekarang, ya. Subscribe channel saya, like, share dan pastikan tekan butang loceng tu. Yang ada loceng tu, yang cute-cute loceng kecil tu tekan supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.